Selamat petang kepada yang datang dengan syarahan Ini cuma hanya pesanan ucapan Pengerusi kejohanan latihan Buku teks ku sekolahkan Selamat pagi cikgu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ok untuk hari ni Cikgu akan mengajar fizik 3 tempat Ok untuk pengajaran ni Uh, pastikan kamu menyediakan buku fizik buku teks fizik tingkatan 4 ah. Nah uh, jadi bagi yang dah ada okey bagi yang belum ada uh, boleh rujuk kepada guru SPBT ataupun guru kelas. Alright uh, kita tengok dahulu kandungan lah. So untuk fizik tingkatan 4 eh uh, kamu akan belajar, uh, belajar ada 4 tema. Ah uh, iaitu yang tema pertama, -pertama uh, asas fizik, tema kedua ialah mekanik Newton. Uh, tema ketiga ialah haba dan juga tema yang terakhir, empat ialah gelombang, cahaya dan juga optik. So, empat tema ni berangkumi ada enam bab. Okey, ada enam bab sahaja, tak banyaklah. Okey, so yang pertama ialah bab satu ialah pengukuran, bab dua ialah daya dan gerakan satu. Uh, bab tiga ke gravitian, uh, Bab empat haba, bab lima gelombang dan juga bab yang keenam ialah cahaya dan juga optik. Okey, kita teruskan. Okey, kita teruskan dengan tema pertama. Okey, so tema pertama kita kesentuh ialah berkenaan dengan asas fizik. Okey, so asas fizik ni dia menerangkan apa itu fizik lah Okey, uh, so apa itu fizik? Okey, fizik ni dia merupakan satu kajian uh, mengenai jirim dan juga tenaga serta fenomena yang berlaku di sekeliling kita. Okey, so dalam topik dalam tema ni dia akan fokuskan kepada kuantiti asas dan unit Okay, kuantiti asas dan unitnya dan juga yang boleh digunakan untuk terbitkan uh, kuantiti fizik yang lain. Okey, uh, kemudian tumpuan juga diberikan kepada keadaan saintifik dari segi uh, pentafsiran graf dan penyelesaian saintifik. Okey, selain daripada uh, berkenaan dengan kuantiti asas dan unit, uh, kita akan belajar juga dalam topik awal-awalan ni ialah macam mana nak tafsirkan graf lah. Huh? Okey, uh, bab satu. Bab satu ialah bab pengukuran. So dalam topik ini kamu akan belajar ialah apa itu uh, kuantiti fizik. Okey, bagaimana kuantiti asas dan unit digunakan untuk terbitkan kuantiti terbitan. Dan yang ketiga ialah uh, kemahiran mentafsir. Kemahiran tafsir dan analisis graf. Okey, untuk topik yang ini. Eh. Alright, so dia ada dua subtopik iaitu kuantiti 1.1 ialah kuantiti fizik dan 1.2 ialah penyiasatan saintifik. Okey, kita teruskan kepada 1.1. Okey, 1.1 tajuk ini ialah kuantiti fizik. So, apa itu kuantiti fizik? Okey, pengukuran merupakan kaedah untuk menentukan kuantiti fizik. Maksudnya, nak dapatkan suatu nilai, kena buat pengukuran lah. Okey, uh, kuantiti fizik ini dia terdiri daripada kuantiti asas dan juga kuantiti terbitan. Kerana okay, daripada pengukuran yang jitu dapat kita buat satu keputusan yang tepat so, nilai yang tepat lah contohnya macam nak dapat satu nilai yang exact contohnya macam ketinggian guna kena balu so kalau kita tak ada nilai yang tepat kita tak tahu siapa guna mana yang paling tinggi lah Okey uh, contohnya apa, apa lagi uh, Atlet Paralimpik Negara so, mencipta rekod dunia dengan kesihatan 11.87 saat ini okay, adalah bagi kategori pecut 100 meter lah Okey, untuk sukan para asyad pada tahun 2018 dan sebagainya. Okey, uh, apa lagi? Anda juga telah mempelajari, ya? maksudnya pernah belajar dulu. dalam Semasa uh, kamu pada tingkatan 1 belajar sains dahulu, kamu dah belajar kuantiti-kuantiti asas lah. Okey, so daripada gambar ni, boleh kamu kenal pasti. Okey, mana satu adalah kuantiti asas. So dalam ni dia bercampur ada kuantiti asas. Dan juga ada terbitan Alright, uh, kalau kamu tengok dekat sini, bawah ni pun dah ada jawapan. Okay, uh, masa panjang arus elektrik, suhu termodinamik, jisim keamatan berluminositi, uh, kuantiti jirim adalah kuantiti asas. So, yang lain-lain yang ada dalam ni merupakan adalah kuantiti terbitan. Okay, contoh. Uh, ini adalah contoh hasil pengukuran. So biasanya pengukuran contoh kita ambil lah. Kamu nak ukur panjang so kamu nak ukur suatu panjang. Alright. So kamu akan tulis panjang. Kamu akan letak okay, contoh berapa panjang. Panjangnya ialah 100 meter. So apa benda yang ditulis ni? Okay bagi yang di depan, yang panjang ni adalah merupakan kuantiti fizik Okay. Panjang adalah kuantiti fizik benda 100 ini merujuk kepada dia punya magnitude ataupun nilai dan juga M di belakang ni adalah unit bagi pengukuran suatu kuantiti fizik so panjang, unit yang digunakan adalah meter. Okay contoh, uh, tengok pada pembaris. Huh? Tengok pada pembaris. Uh, dalam pembaris, dia ada dua unit yang diletakkan pada pembaris, so side sebelah atas dan side sebelah bawah lah. So, kadang kadang ada kamu dapat secentimeter dan meter kadang kadang sorry centimeter dan milimeter. Okey, bagi setengah yang jenis lama ada yang letakkan ialah dalam unit sentimeter dan juga inci. Okey. So apa sentimeter? Sentimeter ni adalah satu contoh pengukuran metrik. Okey, manakala inci ni inci adalah unit pengukuran imperial. So apa unit apa itu unit pengukuran uh, metrik dan juga unit pengukuran imperial. Okey, contoh ah, uh, met Imperial cikgu sentuh berkenaan dengan imperial dahulu So imperial ni Imperial ni adalah satu unit pengukuran yang lama Unit lama yang dia pakai okay, Contohnya macam Kalau orang dulu lah Panjang dia guna inci uh, Dia guna kaki uh, Kemudian dia guna apa uh, Jisim kadang-kadang Untuk ukur berat Dia pakai uh, Batu uh, Dia guna pound dan sebagainya. So ini adalah unit-unit lama lah. Ini zaman British. Itu pada tahun 1800 lah. Dah lama lah. Unit Imperial lah. Kemudian kita, sekarang yang kita guna adalah unit metrik. Okay. So unit metrik ni dia pakai uh, sejak tahun 1900 sehingga sekarang lah. Okay. Contoh unit dia. Uh, meter uh, kilogram uh, untuk masa kita pakai saat. Uh, untuk suhu kita guna kelvin. Uh, untuk arus kita guna ampere, uh, untuk kepekatan kita guna mol uh, dan sebagainya. So ini yang baru kita pakai unit metric. Okay, so dekat sini dia kata. Uh, pada masa kini kita lebih biasa menggunakan unit metric ya. So unit imperial jarang digunakan. Ada lagi ya, kampung-kampung, lah orang lama masih lagi ada menggunakan unit imperial tapi jarang lah. Okay. Uh, unit imperial contoh Uh, kalau kamu pergi dekat stesen minyak okey untuk untuk pam anginlah pam angin kereta pam angin motor okey so kamu tengok dekat situ dia ada dua bacaan lah. okey ada dia guna letakkan dalam psi dia punya tekanan dia dalam psi ada juga dia pakai kilopascal kpa okey so kpa ni adalah unit terbaru Ia adalah merupakan salah satu unit metrik dan psi ni adalah jenis unit lama iaitu unit imperial ah uh, unit imperial Contoh-contoh uh, lain ialah unit imperial lah. Dekat sini dia bagi ialah galen, uh, batu, kaki, ela dan sebagainya. Okey, uh, so tahukah anda unit imperial boleh ditukarkan kepada unit metrik dan juga sebalik. So ini dia ada perkadaran lah, pengiraan lah. Okay, next. Uh, kuantiti asas uh, dan juga kuantiti terbitan. Okey, so apa itu kuantiti asas? Alright, so kita tengok apa maksud kuantiti asas. Uh, kuantiti asas ni adalah merupakan suatu kuantiti fizik yang tidak boleh diterbitkan daripada kuantiti fizik yang lain maksudnya dia paling basic. Okey so kuantiti asas ada berapa? So kuantiti asas kita ada 1 2 3 4 5 6 7. So ada 7 kuantiti asas dan juga simbol yang kamu kena hafal. Okey yang pertama ialah panjang. Okey panjang simbolnya L macam ni eh. Okey dan juga apakah unit SI dia? Okay, kita cikgu teruskan dengan dia punya unit SI. Unit SI ni lah unit dia dan juga simbol bagi unit. Okay, simbol. Simbol ni ialah gantian lah. Kadang-kadang kita tak tulis panjang. Macam uh, panjang 100 meter. So, tak tulis 100 meter. Kita akan letak 100 M. Okay, gantian lah. Tapi M tu merujuk kepada meter. Okay, uh, untuk panjang simbolnya ialah L uh, unit SI -nya ialah meter dan unit bagi sim, uh, unit bagi simbol ya simbol bagi unit ialah m yang kedua ialah gsim okey simbol bagi gsim ialah m okey ini di depan eh. Uh. Uh, dan juga unit SI bagi gsim kita gunakan kilogram okey simbol bagi unit SI ialah kg so berat uh, gsim katakanlah gsim badan uh, 80 kg Okay, so maksudnya ialah 80 kilo kilogram. Okay so yang ketiga ialah masa. Masa ialah T. Unit dia ialah saat dan simbolnya ialah S. Suhu termodinamik digunakan ialah T besar T besar. Di mana T besar ni unit saatnya ialah Kelvin. Okay tidak digunakan darjah Celsius tapi digunakan Kelvin dan juga simbolnya ialah K besar Jangan salah tulis. Setiap simbol huruf kecil dan huruf besar ada uh, nilai yang tertentu uh. digantikan dengan benda yang lain uh. Okay uh, next yang kelima ialah arus elektrik. So arus elektrik dia punya simbolnya ialah I besar. Di mana unit SI nya ialah ampere. Ataupun kita gantikan dengan A besar. Ini yang terbaru. Keamatan berluminosity IV. Okay, dia punya unit SI nya ialah candela. Ataupun ditulis di dalam bentuk CD ya, dekat belakang. Dan yang terakhir yang ketujuh ialah kuantiti bahan. Kuantiti bahan dia punya simbolnya ialah N mana USI dia ialah mol dan simbolnya pun ditulis dalam mol Okey, so ini jarang kita jumpa dalam fizik lah. Biasanya ini digunakan untuk uh, merujuk kepada kuantiti bahan bagi satu unsur dan juga seperti ini kamu jumpa dalam kimia banyak lah. Okey, kimia ataupun kamu belajar asas sains nah ada. Okey, uh, kuantiti fizik yang lain. <coughs> uh, kuantiti fizik yang lain yang ditunjukkan dalam jadual 1.2 tadi, yang dalam gambar tadi, boleh diperihalkan dalam sebutan kuantiti asas. Okey. Uh, kuantiti fizik ini juga disebut sebagai kuantiti terbitan. Oh, sini jadual. Okey, ini adalah jadual 1.2. Okey. Uh, so di bawah dekat sini dia bagi contoh kuantiti terbitan. So kuantiti terbitan ni boleh juga dihuraikan dalam bentuk yang lebih kecil iaitu kepada unit kuantiti asas. Okey. Contohnya macam isi padu. Isi padu simbolnya ialah V, ketepatan simbolnya ialah rho. Ini ialah rho halaju V, cas ialah Q. Okey, uh, isi padu kalau dihuraikan kecil, lebih kecil, uh, isi padu ini merupakan hasil darab panjang, darab panjang, darab panjang. So, dia akan jadi L kuasa 3. Manakala bagi ketumpatan pula, ketumpatan merupakan jisim per dengan isi padu. Okey, M per dengan V. So, V ni nanti kamu boleh ambil balik yang atas lah. Nak lebih detail kan? So, M per dengan V. L, darab L, darab L. Okey, uh, untuk hal laju, uh, panjang bahagi dengan masa. V sama dengan panjang bahagi dengan masa. Dan cas e ialah I darab dengan T. Okey, I darab dengan T. Okey, seterusnya, memerihalkan kuantiti terbitan. Membolehkan kuantiti terbitan dalam sebutan kuantiti asas dan unit SI. So, dia bagi kuantiti terbitan. Uh, tukarkan dia dalam bentuk ku sebutan kuantiti asas dan apakah unit SI bagi kuantiti terbitan tu. Kita tengok contoh dekat bawah. Right. Contoh diberikan. Uh, kuantiti terbitan. Kuantiti terbitannya ialah kutubatan. So, apakah uh, rumus bagi kutubatan? Kutubatan merupakan rho sama dengan M Per V. Sebenarnya M ni ialah merujuk kepada jisim. M ni ialah jisim. Dan V ni ialah isi padu. V ialah isi padu. Okey, kalau kita huraikan dia dalam sebutan kuantiti asas. M ialah kuantiti asas. Ok so dah jisim ni dah paling asas. Tak boleh tukarlah kita gantikan dengan M. Ok tetapi isi padu. Isi padu kalau diuraikan lagi. Ialah dia merupakan ialah panjang. Darat panjang, darat panjang. So kamu akan dapat L. Uh, darab L darab L. Okey. So unit SI macam mana nak tengok unit SI? Unit SI kita akan ambil balik. So apakah unit bagi M G sim Unit bagi G sim ialah kilogram. Okey, unit bagi panjang ialah M. Tapi disebabkan dia ada 3, so darab M darab M darab M kamu akan uh, kamu akan dapat M kuasa 3. So bila naikkan ke atas dia akan jadi kg. Okey, asalnya kg per m kuasa 3. Okay, so, kamu pindahkan, naikkan ke atas. So, dia akan jadi KGM negatif 3. Alright. Okay, uh, untuk aktiviti 1.1. Okay, yang ini kita akan bincang dalam kelas live. Ya. So, kamu cikgu bagi ini sebagai latihan. Cuba cari. Cuba cari. Uh, bincangkan kuantiti terbitan dalam sebutan kuantiti asas dan juga unit SI. Okay, cuba cari. Uh, ruangan kosong yang di bawah ni. ya. Cuba cari nilai ni Okay, nanti kita akan bincang dalam kelas Live cikgu ya Alright, kuantiti uh, skala dan juga kuantiti vektor So apa beza di antara kuantiti skala dan juga kuantiti vektor So kita perhatikan dekat sini arahan yang diberikan oleh guru ya? uh, So arahan ni diberikan yang pertama Dia kata dekat sini cikgu tu kata Murid-murid sila berkumpul di tengah padang Dan lari mengikut arahan saya Ok, so, ada dua situasi uh, Yang pertama Uh, lari sejauh 50 meter. Okay, dia suruh lari sejauh 50 meter. So, apa kamu perhatikan? Ha, orang pergi merata, seorang so pergi ke kanan, seorang so pergi ke bawah, seorang so pergi ke kiri. Merata lah maksudnya. Okay, ni bagi arahan lari sejauh 50 meter. Okay, arahan yang kedua dia kata, lari sejauh 50 meter ke arah pokok. Okay, so, dia minta pergi kepada pokok. So, kamu perhatikan kepada semua. So, apa berlaku? Semua lari ke arah pokok. Okay, berbanding dengan situasi pertama tadi, seorang semua lari merata lah. Okay, yang situasi yang kedua ni dia berkumpul empat-empat menuju kepada satu tempat yang sama. Okey, so apa beza dia? Uh, kuantiti skala ni ialah merupakan suatu kuantiti fizik yang mempunyai magnitude sahaja. So dekat situasi, situasi di atas dia kata lari sejauh 50 meter. Manakala kuantiti vektor ialah kuantiti yang mempunyai magnitude, sama juga, so lari sejauh 50 meter dan juga arah so arahnya ialah, kalau situasi yang kedua, dia minta lari ke arah pokok alright, ok itu adalah uh, perbezaan di antara dua-dua situasi so situasi pertama merujuk kepada kuantiti skala, situasi kedua merujuk kepada kuantiti vektor ok, di bawah jadual 1.4 uh, menunjukkan beberapa contoh bagi kuantiti skala dan juga kuantiti vektor so kita tengok contoh bagi kuantiti skala Contohnya ialah uh, jarak. So, jarak, luas, panjang, kerja, suhu, masa, isi padu, laju, tenaga dan ketupatan. So, semua ni merujuk kepada nak mencari nilai magnitude sahaja. Manakala bagi kuantiti vektor, mempunyai magnitude dan juga arah. Contohnya ialah seperti sasaran. Okey, hal laju. So, laju dan hal laju ada berbeza. Uh, daya, pecutan dan juga momentum. Okey, untuk kefahaman yang lebih, a uh, cikgu minta pelajar-pelajar sila cuba latihan formatif 1.1 ya uh, untuk soalan 1, 2 dan 3. Alright, untuk perbincangan untuk latihan formatif ni kita akan masuk dalam kelas live cikgu yang seterusnya. Uh. Inilah kelas rakaman. Okey, uh, sekian saja untuk kelas pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh